Hai, assalamualaikum, salam sejahtera. Jadi dalam tutorial ini Mr. P nak terangkan kepada anda yang beginner yang baru nak bermula di platform Shopee first time. Jadi apa yang perlu anda lakukan sebab semalam Mr. P ada dapat pertanyaan bagi mereka yang baru nak bermula, apa yang harus dilakukan. Jadi untuk anda yang betul-betul fresh yang baru nak bermula, yang pertama anda kena set up akaun Shopee anda. Di mana yang pertamanya, apa yang perlu anda buat? Anda kena masukkan address anda, dan yang kedua anda kena masukkan akaun bank anda, dan yang ketiga anda kena setting supaya anda onkan JNT kerana ianya adalah slip daripada Shopee, dan kemudian yang keempat anda apply pos laju Shopee. Jadi seperti video terdahulu, Mr. K sangat sarankan anda walaupun beginner untuk ambil dan gunakan free shipping program daripada Shopee. Dan telah pun Mr. K jelaskan dahulu, semua seller ada program free shipping daripada Shopee. Secara automatik anda dah ada JNT dan DHL. Kalau dropship dengan kami, anda gunakan JNT sahaja dan apply pos laju. Kalau anda produk sendiri, terpulang pada anda nak guna DHL ataupun JNT. Kalau anda gunakan supplier lain, anda kena berbincang dengan supplier tersebut apakah perkhidmatan courier yang mereka gunakan. Mungkin JNT mereka ada guna, mungkin DHL mereka ada guna, dan mungkin juga pos laju. Cubalah berbincang dengan mereka. Ada yang bertanya bagaimana nak cari supplier. Salah satunya, kami sendiri menyediakan perkhidmatan dropship untuk anda. Tetapi kalau anda tidak berminat dengan produk daripada kami, daripada sststore.com, anda boleh juga pergi mencari di dalam Google, type sahaja dropship, barang dropship, produk dropship Malaysia dan sebagainya. Ada pelbagai supplier yang boleh tawarkan untuk anda. Tapi of course Mr. K akan tawarkan kepada anda daripada pihak kami sendiri, di mana kami sendiri juga menyediakan perkhidmatan dropship. Jadi untuk beginner, anda tengok video day 1, di mana video day 1 ada mengenai cara nak daftar Shopee kalau anda belum mendaftar Shopee, dan anda ada juga bagaimana anda nak setting free shipping program Shopee. Jadi yang ini anda kena betul-betul faham cara nak setting, dan juga ada juga dalam video day 2 bagaimana anda nak apply pos laju Shopee. Anda yang beginner, yang first time, tolong hadam dan fahamkan video tersebut, dan kemudian anda kena fahamkan cara untuk anda upload produk daripada anda punya supplier ataupun produk sendiri ke dalam Shopee. Di dalam day 1 kita ada tunjukkan bagaimana anda nak upload produk Shopee melalui apps, okay, dan juga upload produk daripada komputer, yang itu kita ada tunjukkan juga pada day 1 punya kelas. Dan dalam day 2 kita ada tunjukkan juga cara bagaimana anda nak buka akaun Shopee, nak addkan akaun Shopee, akaun bank, akaun bank ke dalam akaun Shopee anda, supaya anda akan dapat payment setelah ada jualan, okay. Dan anda kena ingat Shopee akan bayar kepada anda, dimasukkan ke dalam wallet Shopee anda setelah customer terima produk anda. Sebab itu kita galakkan anda menggunakan perkhidmatan daripada Shopee Supported Logistics, iaitu program free shipping Shopee, di mana kita print slip daripada Shopee dan sistem boleh detect pergerakan parcel. Jadi dia senang nak detect parcel dah sampai ataupun tidak. Jadi anda yang beginner, buat yang ini dahulu. Saya ulang balik. Yang pertama, set up kedai Shopee anda. Dapatkan, masukkan address anda, address supplier sebagai tempat pick up. Pastikan ada 3 perkara. Ulang balik video day 1. Dan juga yang kedua, anda kena settingkan account bank anda. Okay. Dan juga anda kena tahu cara untuk upload produk. Dan juga jangan lupa free shipping program. Free shipping program anda kena setting dan kena apply pos laju. Disarankan sangat anda apply. Disarankan sangat, ya. So, anda dah tahu, yang beginner, bila dah buat setting semua tu, tolong upload produk satu persatu bermula dari sekarang. Okay, kalau anda rasa mungkin rasa tak ada kesempatan nak upload secara manual,
pada day 3 nanti kita akan berikan anda Qimon percuma 1 bulan. Jadi Qimon adalah sistem automatik, klik-klik-klik sahaja produk terus dimasukkan di dalam anda punya Shopee secara automatik dengan klik sahaja. Hanya klik, tak perlu copy paste, tak perlu copy paste, buka-buka, tak perlu. Klik-klik dan terus masuk ke dalam Shopee anda dan juga stok akan sync secara automatik. Itulah kelebihan Qimon. Yang itu anda akan dapat pada day 3 nanti, kita akan berikan bonus untuk anda. So, kita jumpa on next tutorial. Jadi harap yang beginner yang betul-betul fresh faham dengan apa yang mesti kita berikan. Buat step yang tadi, yang permulaan anda kena buat step yang permulaan tadi dan startlah belajar upload manual pun tak apa untuk dapatkan pengalaman. Dan nanti boleh gunakan Qimon kalau anda rasa Qimon memang membantu anda. Memang Qimon sangat-sangat membantu kerana ianya adalah sistem automatik di mana anda upload pun hanya klik-klik saja dan stok dia update secara automatik, dan kita ada support team untuk anda yang melanggan Qimon. So, kita jumpa on next tutorial. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.